adik tak mandi lagi. Ah. Hai. Mai. Ni tengah. Hei, bajet. Hai. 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 Sorry, I swear. Kau tengah rakam ke? Yup. Yeah, I look weird. Lupa tanda di sini. Amai, adik makan apa? Adik makan apa? Yes. Tak nak ada pasukan ke? Padahal kan tak suara tak nanti. Amat mana? Hai. Dia buat semua. Lompat sikit. First impression, can you tell me what's your first impression visiting here? Kita tak keluar lagi daripada airport. It's just, I am excited. What are you doing, Fatona? What are you doing? Tanah, sengit duduk.
Swag. Shall we have our own? Swag. Ya Allah, duduk. Berapa? 130 yen. Gila nak mampus. This is so cool. I can so feel cool. My lips like it was so... Tengok. Ni apa? Jakun ke duduk luar? Oh, jakun. What are you doing, Tom? Okay, so right now is what? Right now is 10:35 p.m. and so like. Okay, so ni last untuk hari ni. So semua orang macam dah penat. So esok kita orang sambung. Bye.